Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Pengerusi Surau Balai Islam Pangsapuri TNB Kapar, tuan-tuan imam, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah mudah-mudahan kita semua berada di bawah lindungan Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat nanti, insya-Allah. Alhamdulillah, hari ini masuklah hari yang ke-19 kita melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan Allah menambahkan semangat kita dan kekuatan kita untuk terus melaksanakan ibadah puasa dengan sebenar-benarnya atau dengan sungguh-sungguhnya. Begitu juga dengan amalan-amalan lain, kita bersungguh-sungguh mengerjakannya sebagaimana Allah firmankan, innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Allah disempurnakan ganjaran bagi orang-orang yang bersabar dengan tanpa dihisap. Jadi Allah bagi orang yang berpuasa itu ganjarannya tanpa dihitung-hitung, tanpa dikira-kira, terus bagi banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Beza dengan amalan-amalan yang lain. Biasanya kalau amalan lain, satu kebaikan kita buat, Allah balas 10 kali lipat. Dihitung, kan? Tapi bulan puasa semuanya disempurnakan oleh Allah tanpa hisaban, tanpa dihitung-hitung daripada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah pada pagi hari ini biasanya kita mengaji kitab Hayatus Sahabah. Tapi ini atas permintaan supaya kita sedikit sebanyak mengetahui tentang peperangan yang terjadi pada bulan Ramadan. Sebagai iktibar kepada kita bahawa kita mengerjakan puasa penat, lelah, apalagi kalau cuaca panas. Tapi sebenarnya ada yang lebih susah daripada kita menjalani ibadah puasa, iaitu sahabat Nabi SAW ketika di bulan Ramadan. Waktu itu ada peperangan, namanya peperangan Badar, Badar Kubra. Sebelumnya mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada pagi hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ta'ala wa rasulih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Peperangan Badar, setelah hijrahnya Nabi SAW dari kota Mekah ke Madinah bersama para sahabatnya, diberi gelar Muhajirin dan diterima baik oleh orang-orang Madinah di sana, digelar dengan Ansar, orang-orang Ansar yang membantu orang-orang yang berhijrah ke Madinah. Islam telah berkembang, tersebar luas dan diterima oleh banyak kabilah-kabilah Arab. Banyak suku-suku dari kaum Arab terima Islam di Madinah. Kekuatan dan ekonomi Madinah telah menjadi kukuh. Orang-orang Arab Quraisy maka tidak senang hati dengan kemajuan ini.
Ya, dikira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pergi dari kota Mekah akan bertambah buruk sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang kafir di Taif, ya. Bukan diberi layanan yang baik tetapi mendapat layanan yang buruk, ya. Mereka sangka ketika di Madinah begitu juga, rupanya lain. Perang Badar merupakan perang pertama yang dilalui oleh umat Islam di Madinah. Ia merupakan isyarat betapa mulianya umat Islam yang berpegang teguh pada tali agama Allah. Jadi perang Badar ini adalah perang yang pertama berlaku di dalam sejarah Islam. Ini, ya, perang yang istilahnya betul-betul, ya, kalau kalah Islam hancur. Itulah istilahnya. Ya. Menang Islam jaya. Inilah perjuangan mereka, ya, orang-orang Islam. Kemenangan besar kaum muslimin tidak terletak pada jumlah tentera yang ikut serta, tetapi terkandung dalam kekuatan iman yang tertanam di sanubari mereka dengan keyakinan mereka, ya, pada Allah yang sangat kukuh. Allah telah menurunkan bantuan ibarat air yang mengalir menuju lembah yang curam. Tidak ada sesiapa yang dapat menahan betapa besarnya pertolongan Allah terhadap umat Islam, sentiasa menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya. Ini, ya, orang Islam jangan khawatir. Ya, kalau ada masalah sudah pasti ada pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kadang-kadang kita susah, ada bantuan daripada Allah. Itu namanya ma'unah, ya, pertolongan daripada Allah untuk kita umat Islam. Semuanya dapat. Ya, semuanya akan dapat bantuan daripada Allah. Ya, tiba-tiba kereta rusak tengah jalan, ada yang bantu. Itu namanya ma'unah, ya. Kita tak dibiarkan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala. Serangan yang dilakukan oleh Abdullah ibnu Jahshin terhadap angkatan perdagangan kaum Quraisy pada bulan Rajab yang diharamkan berperang telah dianggap oleh mereka sebagai tamparan dan cabaran hebat kepada mereka. Kaum Quraisy merasakan kematian Al-Hadrami seharusnya dibela dan memusnahkan semua pihak yang bersangkutan dengan pembunuhan itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sememangnya menyedari pihak Quraisy pasti akan menuntut bela. Baginda tetap membuat persediaan yang lebih awal. Ya. Jadi kan ketika 4 bulan yang disebutkan di dalam Al-Quran, ya, ada 4 bulan yang mulia, ya, iaitu bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah dan bulan Muharram dan juga bulan Rajab. Ya, di sini dimuliakan, ya, bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah yang disebut di dalam Al-Quran. Ya, di mana bulan itu, kalau orang Arab itu ketika ada bulan yang dimuliakan, di situ tidak ada peperangan. Haram hukumnya berperang. Ya, sebab memuliakan bulan tadi. Jadi kejadian ini ketika Hadrami dibunuh, ya, dibunuh. Akhirnya, ya, Nabi SAW tahu bahawa nanti suku kaum Quraisy yang Islam ini akan menuntut bela, ya, akan menuntut bela. Akhirnya Nabi SAW telah membuat persiapan awal. Pada bulan Ramadan tahun yang kedua Hijrah, ini baru pertama kali disyariatkan berpuasa. Bayangkan, sebelum ini belum ada hukum berpuasa, ya. Pada 2 Hijrah, ya, awal mula disyariatkan berpuasa. Pada bulan itu juga orang Islam berperang. Bayangkan, ya, kita tak pernah puasa, misalnya tiba-tiba disuruh puasa, ya, bagaimana keadaannya? Lembik je, betul tak? Ini tapi beza. Ya, orang yang berpuasa imanan wahtisaban. Ini, ya, imanan wahtisaban, dia akan diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun dalam keadaan apa jua keadaan. Ya, ini. Sebab iman, mereka melakukan amal ibadahnya, perintah Allah dengan penuh keimanan. Kalau kita dengan penuh keterpaksaan, betul tidak? Ya, kalau kita makan di tengah hari bulan puasa, ya, seperti geng yuk tu, ya, kan? Tu nanti, ya, ditangkap Jais nanti, masuk
van mayat, betul tak kan? Kita terpaksa sebab bukan sebab iman, ya. Ini kebanyakan seperti itu. Mudah-mudahan yang di sini berpuasa atau taat kepada perintah Allah disebabkan dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, bersama sahabatnya seramai 313 orang tentera telah keluar dari Madinah untuk menyekat angkatan perdagangan kaum Quraisy yang pulang dari negeri Syam dalam usaha mereka hendak melemahkan persiapan tentera Quraisy Makkah untuk menyerang Madinah. Ini sejumlah 313 orang, bayangkan. Ya. Kalau orang barat sudah buat filem 300, ya, 300 yang antara peperangan orang Eropah tu dengan bangsa Parsi itu kan. Konon-kononnya mereka dengan 300 mampu bertahan mengalahkan beribu-ribu, beratus ribu orang musuh kan. Itu sebenarnya ikut kisahnya ini, ya. Ikut-ikutan, ya. Mereka nak naikkan nama mereka lah kononnya kan. Padahal Islam ini dah memang nyata kan. Tenteranya ini Masya Allah. Abu Sufyan yang mengetuai angkatan perdagangan tersebut telah menyadari tindakan Rasulullah SAW itu. Lalu beliau telah menghantar utusan yang bernama Damdam bin Amr Al-Ghifari meminta bantuan dari Mekah. Di Mekah pula 3 hari sebelum Damdam sampai, Atikah binti Abdul Muttalib. Ini Atikah ni binti Abdul Muttalib, makciknya Nabi SAW, ya. Adik-beradik kepada bapaknya Nabi SAW. Telah bermimpi sesuatu yang sungguh menakutkan. Atikah telah bermimpi melihat seorang musafir datang dengan mengendarai unta. Ia berdiri di atas tanah lapang. Kemudian lelaki tersebut berteriak dengan suara yang sangat kuat. Ketahuilah wahai keluarga Gudar, berangkatlah kalian kepada tempat-tempat kematian kalian dalam masa 3 hari. Ya. Atikah melihat manusia berkumpul dekat musafir tersebut. Kemudian ia masuk dalam masjid. Diikuti oleh orang ramai. Berdiri ia di atas untanya di depan Kaabah. Dan dilaungkan lagi perkataan yang sama. Lelaki itu kemudian berdiri di hadapan Abu Qais. Dan diulang ucapannya buat kali ketiga. Musafir itu kemudian mengambil batu besar dan melemparkannya. Batu itu jatuh tergolek. Ya, ketika batu itu tiba di bawah gunung, ia pecah berkeping-keping. Tidak sebuah rumah pun yang ada di Mekah terlepas dari dimasuki pecahan batu besar tersebut. Mimpi Atikah itu walaupun diminta supaya dirahsiakan, tetapi telah tersebar luas di kota Mekah hingga ke pengetahuan Abu Jahal. Ya. Tetapi Abu Jahal dengan sikap bongkak dan sombongnya tidak memperdulikan mimpi itu, malah melecehkan perkara tersebut. Ya. Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ini sama pamannya Nabi SAW, ya, pakciknya, adik-beradik kepada bapanya Nabi SAW. Orang pertama yang mengetahui tentang mimpi Atikah telah mendengar saudarinya diejek oleh Abu Jahal. Beliau ingin mempertahankan saudarinya itu, lalu keluar untuk mencari Abu Jahal. Pada ketika beliau berjumpa Abu Jahal, Damdam, iaitu utusan dari Abu Sufyan, telah sampai ke Mekah dengan membawa berita Abu Sufyan meminta bantuan. Ketika itu juga Makkah menjadi kecoh dengan berita ini. Ramai pembesar-pembesar Quraisy merasa marah dengan tindakan Nabi Muhammad SAW. Mereka lalu mengumpulkan orang untuk keluar membantu Abu Sufyan. Tidak ada seorang lelaki pun yang ingin ketinggalan dalam peperangan ini. Ada di antara mereka yang tidak dapat ikut, tetapi mengutus orang suruhan mereka untuk ikut serta. Ini, ya. Sebelum berlaku peperangan Badar, Nabi Muhammad SAW telah mengutus Talhah bin Ubaidullah. Sahabat Talhah ni, ya, beliau ini dikenal sebagai syahid hidup. Tahu syahid hidup? Dah macam mana tu? Ya, dia hampir syahid tapi hidup lagi, masih hidup. Tapi badannya banyak dengan luka-luka. Ya, bekas tusukan pedang, bekas tacapan daripada panah. Ya. Kalau dilihat memang dah macam orang dah mati lah. Tapi rupanya hidup. Ya, masih
Hidup makanya dia digelar dengan syahid hidup. Orang yang syahid tapi hidup lagi. Masih hidup. Ini namanya Tolha. Dan Sa'id bin Zaid untuk mengumpulkan maklumat tentang kabilah Abu Sufyan. Mereka mengumpulkan maklumat yang perlu dan kembali ke Madinah untuk menyampaikannya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan baginda bergerak bersama para pengikutnya. Baginda menuju ke Badar, tetapi terlebih dahulu baginda mengutus Ali, sahabat Ali radhiyallahu an, sahabat Zubair bin Awam dan sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas bersama beberapa orang lain ke Badar, mengumpulkan maklumat terbaru tentang orang Quraisy serta musuh mereka. Ya, ini strategik dari Nabi SAW. Jadi tidak terus berangkat. Ya, beliau mengutus mata-mata, risikan. Perisikan. Makanya dalam perang ini, ya perlu ada strategik. Dalam perang perlu ada tipu helah. Ya, tipu helah. Tak boleh nak jujur dalam peperangan. Kalau jujur dalam peperangan, ya, ini yang bahaya ni. Ya, dalam peperangan boleh buat tipu, helah boleh. Kalau dalam kehidupan sehari macam ni tak boleh kita menipu. Tapi ada tipu yang diperbolehkan lagi. Ya, tipu pada isterinya, boleh. Tapi bukan tipu sebab apa? Tipu supaya hubungan antara suami isteri bertambah baik. Abang, balik malam-malam bagaimana? Ya. Alah, tadi jumpa kawan, ada bincang tentang kerja. Padahal pergi rumah isteri muda. Kan? Boleh. Supaya hubungan antara suami isteri tak bergaduh. Tapi ya ibu-ibu kena hati-hatilah. Ya, jangan percaya 100%. Takutnya betul-betul pula kan. Suaminya ada isteri lain. Tapi husnuzon saja. Ya, kalau jadi ada betul ya tak masalah lah. Ya, tak masalah. Ya. Nanti ada juga yang tengok-tengokkan suami saya kan. Ibu mau? Mau tak? Kalau mau bagi tahu suaminya. Jangan bagi tahu saya. Kan? Saya cukup satu dulu. Tak mampu nak dua. Mana tadi? Kemudian maklumat yang diperoleh daripada dua orang budak lelaki yang telah mendedahkan tentang tempat persinggahan orang Quraisy apabila Rasulullah SAW bertanya berapa ekor binatang yang disembelih untuk makanan mereka setiap hari. Kanak-kanak itu menjawab 9 atau 10 ekor. Dengan kebijaksanaan Nabi SAW, beliau dapat mengagak jumlah tentera musuh adalah 900 hingga 1000 orang tentera. Ini. Ya, Nabi ini, Masya Allah ya. Dalam kepimpinannya ini luar biasa. Ini. Selain mendapat khabar dari Allah Subhanahu Wa Taala, tapi beliau ini bijaksana. Ya, seorang Nabi wajib punya sifat bijaksana. Kalau tidak ada sifat fatonah ya, itu bukan Nabi. Kerana bijaksana ini adalah sifat wajib bagi seorang Rasul. Kan? Siddiq. Lepas tu apa? Fatonah, tabligh, lagi satu lagi, amanah. Fatonah kan bijaksana, wajib hukumnya, makanya dia bijak. Ya, dapat menganggap agak anggaran musuh ada berapa. Makanya dia utus anak kecil ini sebagai mata-mata. Jadi orang tak syak, ya, alah budak kecil takkanlah jadi mata-mata, betul tak? Ya, seperti di mana ketika perang Mogadishu, ya filem Black Hawk Down tu kan. Yang jadi mata-mata itu budak-budak yang beritahu bahawa tentera Amerika tu dah datang. Yang tentera Amerika ni pun tak sangka. Ya, budak-budak tu pegang handphone kan, menghubungi yang lain. Bayangkan. Ini strategik. Dengan maklumat yang diperoleh itu, Rasulullah SAW pada waktu itu merasa khawatir kalau nanti setelah kejadian tenteranya bertempur dengan tentera Quraisy, lalu dari tenteranya ada yang mengundurkan diri, Nabi Muhammad SAW juga ingat bahawa asal mulanya berangkat dari Madinah adalah hendak mengejar seperangkatan unta yang memuatkan perdagangan kaum Quraisy
yang diketuai oleh Abu Sufyan, sedangkan mereka telah lepas jalan ke Makkah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimbang jika ada di antara tenteranya yang tidak suka bertempur dengan tentera Quraisy dan ada yang berperasaan. Ya, maksudnya berperasaan kesian lah ya, tak nak berperang. Angkatan unta yang dikejar telah terlepas jalan. Pasukan tentera Quraisy begitu besar, berlipat ganda. Alat perang Quraisy lebih lengkap dan mereka serba kekurangan. Ini ya, beza antara 313 orang dengan 1000 orang ya. Apalagi tentera orang Quraisy ini senjatanya sangat komplit, lengkap dibanding dengan tentera-tentera orang Islam. Jadi dalam keadaan begitu ya, kebimbangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi sahabat Abu Bakar radhiyallahu an ya, beliau berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lebih baik kita bertempur dengan musuh. Ya, diikuti pula dengan Sayyidina Umar radhiyallahu an, kemudian seorang sahabat namanya Miqdad bin Aswad radhiyallahu anhum lalu berdiri dan berkata, ya Rasulullah, teruskanlah pada barang apa yang Allah telah perintahkan pada Tuhan, maka kita sertai Tuhan. Ya, demi Allah, kita tidak akan berkata kepada Tuhan seperti perkataan kaum Bani Israel kepada Nabi Musa pada zaman dahulu, pergilah engkau bersama Tuhanmu, maka berperanglah engkau berdua. Kita sesungguhnya akan duduk termenung saja. Ya, ini ya. Mereka ini sahabat Nabi ini, pengorbanannya kepada Islam, ya, mempertahankan agama Islam, berjuang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat hebat ya, sangat luar biasa. Ya, kalau kisah-kisah umat sebelumnya ya, umat Nabi Musa ya, katanya beriman, tapi ketika mau diperang ya, mereka malah, dahlah kau pergi berperang dengan Tuhanmu saja, aku tak nak kan. Malah mereka berpangku tangan, jadi pemerhati je. Ya Allah. Ya, begitu kan. Katanya ya mendukung beriman, tapi malah mengkufuri. Ya, kufur, ingkar dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Beza dengan para sahabat. Ya, para sahabat ini masya-Allah. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, khairul qurun qarni. Sebaik-baik kurun adalah kurunku. Ya. Semua sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, dapat jaminan daripada Allah dan Rasulnya masuk dalam surga. Ada yang dihisap, ada yang masuk tanpa dihisap, langsung masuk surga. Bayangkan. Ya, rata-rata sahabat Nabi diberi jaminan. Ya, seperti sahabat yang mengikuti perang Badar ini mendapat kemuliaan di sisi Allah. Ya, sudah dijamin sudah. Ya, 313 orang ini sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kemuliaan di dunia dan di akhirat. Ini. Ya, masya-Allah. Makanya kurun yang terbaik adalah kurun Nabi dan para sahabat. Kemudian satu kurun setelahnya. Kemudian satu kurun lagi setelahnya. 3 kurun awal dari bulan Islam sekarang ini, ya, itu adalah terbaik. Kalau setelah itu ya banyak maksudnya pertengkaran antara satu sama lain. Ya, banyak khilafnya. Makanya dinamakan zaman khalaf, ya, bukan zaman salafus soleh. 3 kurun pertama ini dinamakan salafus soleh ya. Tapi kalau ada yang ngaku-ngaku salafi, mengikuti jalan salafus soleh, itu jangan diikut. Ya, cuma cakap di mulut, tapi hakikatnya mereka mengingkari apa yang dilakukan oleh para salafus soleh. Kan? Mereka mengingkari. Azan 2 kali, dia buat sekali. Ya? Azan tarawih buat 20, dia tak nak buat 20, malah membangkang. Nabi kata buat 8 saja. Buat apa buat 20? Bid'ah. Padahal yang lakukan itu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabi sendiri sudah bersabda, kalau ada nanti ya zaman di mana manusia ini bertelingkah ya tentang satu permasalahan, kembalilah kepada sunnahku dan sunnah para khulafaur rasyidin. Jadi apa yang dilakukan oleh khulafaur rasyidin kita boleh ikut, walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah buat. Ya, ini.
Jadi sahabat ni berkata, pergilah Tuan bersama Tuhan, Tuan dan berperanglah Tuan bersama Tuhan, kita bersungguh, ya, sesungguhnya beserta Tuan dan Tuhan. Kita ikut berperang. Ini. Kalau orang Yahudi, Tuan dengan Tuhan je. Ya, tapi orang mukmin, ya, sahabat Nabi ini, ya, Tuan sama Tuhan dan kami ikut Tuan dan Tuhan. Ini. Ini bezanya sahabat dengan orang yang Bani Israel. Bani Israel ini seperti itu, ya. Dikurniakan dengan oleh Allah kebijakan. Ya, mereka ni pintar, pandai. Tapi mereka sombong, mereka jadi kafir, ya, kufur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ini orang Yahudi, ya, orang Israel. Ya, bukan bukan berarti mereka tak ada yang Islam. Ya, kalau sudah masuk Islam lain, ya. Ini yang masih, ya, mereka berpegang dengan, ya, adat dan agama mereka, kepercayaan mereka yang terdahulu. Ya, kita lihat sekarang orang-orang Bani Israel, ya, sukanya merampas, mengambil hak orang, ya, itulah, ya, Palestin haknya orang Muslim, mereka klaim bahawa itu adalah tanah mereka, ya. Mereka persiapkan diri untuk menyambut Dajjal keluar. Ini orang Yahudi, ya. Demi Allah, kata sahabat, jika Tuan berjalan dengan kita sampai ke desa Barkul Ghamat, nescaya kita berjuang bersama Tuan daripada yang lainnya. Kita akan berperang dan sebelah kanan Tuan dan di antara hadapan Tuan dan belakang Tuan. Jadi, sama-sama mereka nak berjuang dengan Nabi SAW. Ya? Tak di depan, belakang, tak di belakang, kanan, tak di kanan, di kiri. Ini. Jadi, mempertahankan Nabi SAW. Ketika itu Rasulullah SAW juga ingin kepastian dari kaum Ansar, ya, penduduk Madinah. Melihat keadaan itu, Sa'ad bin Mu'adz lalu berdiri dan berkata dengan kata-kata yang memberi keyakinan pada Rasulullah SAW, sama seperti kaum Muhajirin, diikuti pula oleh suara-suara pahlawan yang lain. Jadi kalau kaum Muhajirin sudah pasti mereka akan bersama-sama Rasulullah SAW untuk berperang. Ya, tapi Nabi ingin dengar pula bagaimana pendapat penduduk, ya, kaum Ansar. Apakah sama dengan seperti Muhajirin? Ternyata, ya, sama. Ya, sama. Jadi ini menambahkan semangat Nabi SAW dan para sahabat untuk pergi berperang tersebut. Setelah mendengar kata-kata daripada sahabat dan tenteranya yang sungguh meyakinkan, bercahayalah muka Nabi SAW serta tertampak kegirangan. Ya. Pada saat itulah Allah menurunkan wahyunya yang tercatat di dalam surah Al-Anfal, ayat yang kelima, ya, sampai yang ketujuh, yang artinya, sebagai Tuhanmu, wahai Muhammad SAW, mengeluarkan akan kamu dari rumahmu yang benar, dan bahawasanya sebagian dari orang-orang yang beriman itu sungguh benci. Mereka membantah kamu dalam urusan kebenaran, berperang sesudah terang benderang, seolah-olah mereka digiring akan salah satu dari dua golongan, Al-Lail dan golongan An-Nafir. Bahawasanya ia bagimu dan kamu mengharapkan yang tidak berkekuatan bersenjata, berkekuatan senjata adalah bagi kamu, dan Allah berkehendak akan menyatakan kebenaran dengan semua sabdanya dan memutuskan kekalahan orang-orang yang tidak percaya. Setelah itu Nabi Muhammad SAW, ya, bersabda pada seluruh tenteranya, berjalanlah kamu dan bergiranglah, ya, gembiralah kerana sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah memberi janji kepadaku salah satu dari dua golongan, iaitu Al-Lail dan An-Nafir. Dengan Allah sungguh aku seakan-akan sekarang ini melihat tempat kebinasaan kaum Quraisy. Ini jadi Allah dah beri khabar, ya, supaya, ya, umat Islam, ya, yang sedikit jumlahnya itu perginya dalam keadaan kegembiraan. Sebab apa? Sudah dijamin oleh Allah akan diberi pertolongan. Mendengar perintah Rasulullah SAW yang demikian itu, segenap kaum muslimin memulakan perjalanan dengan tulus ikhlas
Dan berangkatlah mereka menuju ke tempat yang dituju oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau orang Islam ya semangat, semuanya pergi ke medan perang. Tapi berbeza dengan orang Quraisy, ya, walaupun jumlah mereka banyak, ya, malah mereka kucar-kacir malah. Ya, malah mereka kucar-kacir, ya. Tonggang-langgang, ya, dia punya formasi dia. Malah banyak yang berpatah balik, ya, kembali ke Mekah. Ini orang kafir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika perang itu tidak berhenti-hentinya doa mohon pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, hamba-Mu memohon kepada Engkau akan janji dan perjanjian Engkau. Ya Allah, jika Engkau berkehendak mengalahkan pada hamba, tidak akan Engkau disembah lagi. Ini mohonannya Allah. Ya, kalau bahasanya nampak gaya macam ada ancaman lah. Kalau misalnya kau tak bantu, orang Islam kalah, sudah pasti nanti dah tak ada yang sembah engkau. Itu kan. Padahal Allah, ya, ini istilahnya antara Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini istilahnya antara kekasihnya dan Tuhannya, ya, Tuhannya dan kekasihnya. Jadi, ya, permohonannya seperti itulah, ya. Sangat betul-betul minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau kita berkasih dengan pacar misalnya kan, ya, minta, ya, kamu janganlah tinggalkan aku, ya, sendirian. Aku tak boleh sendiri tanpamu kan. Kan. Kalau kamu tinggalkan aku, hidup aku terombang-ambing katanya kan. Ustaz tahu Ustaz, pernah mengalami. Tapi taklah sampai macam tu. Ya, ditinggal pergi sebab kahwin dengan orang lain, bertunang dengan orang lain, stres juga kan. Padahal kita dah suka. Kan. Begitu ya, jadi dia betul-betul minta kepada Allah. Kalau hakikatnya sama ada disembah atau tidak, Allah tak ada pengaruhnya. Ya, tak pengaruh bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya, hamba-Nya nak sembah dia ataupun tidak. Ya, bagi Allah, ya, lantaklah. Ya. Kalau engkau sembah aku balas bagi surga. Kalau kamu ingkar, kafir, ya, mensyirikkan aku, ya terserah. Senang aja, tinggal masukkan ke dalam api neraka. Ya, tak susah-susah, kan? Bagi Allah tu mudah. Cuma ya inilah, ya, kasihnya, ya, seorang kekasih terhadap kekasihnya. Ini. Selanjutnya, sebagai kebiasaan bangsa Arab, sebelum berperang, maka di antara pahlawan-pahlawannya lebih dulu harus bertanding dan beradu kekuatan dengan pahlawan musuh. Ya, di pihak kaum Quraisy, 3 pahlawan yang dikeluar adalah Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, dan Walid bin Utbah. Dan dari tentera Islam ialah Auf, sahabat Auf bin Harith. Yang kedua, sahabat Mu'adz bin Harith dan Abdullah bin Rawaha. Ya, jadi mereka cara berperang tu, kalau sekarang tak mungkin lah kan. Dah dari jauh dah kena tembak kalau macam tu kan. Kalau cara dulu sebab pakai pedang. Ya, pakai pedang ni, pakai panah. Jadi pertama tu adatnya orang Arab berperang tu, mereka akan maju dulu 3 orang. Ya, pahlawan-pahlawan yang hebat lah, ya. Tentera yang hebat, maksudnya komandonya lah, komandannya. Masuk dulu 3 orang. Ya, 3 lawan 3. Lawan dulu. Tengok, ya, kekuatan mana yang paling kuat. Ini. Mereka bertiga adalah dari kaum Ansor. Yang maju ini kaum Ansor, bukan Muhajirin. Bukan Muhajirin. Ya, tetapi kerana kesombongan kaum Quraisy yang merasakan bangsanya lebih baik, tidak mahu menerima kaum Ansor, malah meminta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan 3 orang pahlawan dari kaum Quraisy sendiri. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan, ya, pertama Hamzah bin Abdul Muttalib, pakciknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang kedua Sayyidina Ali bin Abi Talib, sepupunya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga Ubadah bin Al-Harith. Ini sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain. Mereka berenam beradu tenaga sehingga akhirnya tentera Quraisy jatuh ketiga-tiganya dan tentera Islam hanya Ubaidah bin Harith yang syahid.
Ini adalah petanda bahawa kaum Quraisy akan tewas. Dari situ sudah tahu. Ya, dari situ mukaddimah perang. Kalau misalnya yang dimaju tu kalah, berarti ada alamatnya, ya. Alamatnya pasukannya akan kalah. Macam kitab, ya. Kitab kalau kita ngaji terus isinya, kadang-kadang kita tak faham. Kadang-kadang setiap kitab tu kan ada mukaddimah, ya. Buku ada mukaddimahnya. Betul tak? Itu kena kita baca mukaddimah tu. Kadang-kadang mukaddimah itulah yang mewakili satu buku tu. Satu kitab. Makanya kalau kami ngaji tu, mukaddimah panjang sekalipun, 2-3 lembar, tetap ngajikan. Tak terus masuk bab pertama. Alah, mukaddimah je, tak penting. Ya, sebenarnya penting. Ya, begitulah perang juga. Ya, istilahnya mukaddimahnya, permulaannya. Untuk menentukan, ya. Ini. Supaya apa? Supaya menjadi semangat kepada pasukannya. Ya, kalau tengok dia yang maju itu menang, ya kuat, berarti kita ada harapan. Semangatnya itu berkobar-kobar. Itu cara dia. Ya. Setelah pertempuran terus berlaku, tentera Islam yang hanya 313 orang berlawan mati-matian untuk menewaskan tentera Quraisy yang jumlahnya antara 900 sampai 1000 orang. Bayangkan. Ya. Jadi istilahnya satu orang bunuh, ya, hampir 3 orang. Satu orang kena bunuh tiga orang lah. Ya, kena bunuh 3 orang lebih. Satu orang. Prajurit atau tentera Islam, ya, musuhnya kena 3 orang dibunuh untuk menang. Rasulullah SAW sentiasa melihat gerak-geri tentera Islam, ya, memerhatikan gerak-geri tentera Islam. Dengan waktu yang sebentar, berpuluh-puluh tentera musyrikin, ya, mati, ya, tewas dalam peperangan. Ini. Tentera Islam sentiasa menyebut Ahad, Ahad, Ahad. Ini. Ya, sentiasa menyebut Ahad, Esa yang Maha Esa. Ahad, Ahad, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ahad, Ahad, Ahad. Jadi tak pernah lepas. Ya, ini. Rasulullah SAW juga tidak pernah berhenti memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada ketika dengan tidak ada sebab apapun, ya, pada waktu itu Rasulullah telah jatuh dengan tiba-tiba pengsan, ya, jatuh pengsan. Tubuhnya gemetar dan kedinginan bagaikan orang ketakutan, tetapi tidak beberapa minit beliau bangun dengan tegak lalu bersabda kepada Abu Bakar radhiyallahu an yang sentiasa berada di sisinya, yang artinya, gembiralah olehmu hai Abu Bakar, telah datang pertolongan dari Allah Subhanahu Wa Taala kepadamu. Ini malaikat Jibril sampai memegang kendari kuda yang ia tuntun atas kedua gigi, sarinya berdebu. Ini. Jadi rupanya ketika Nabi pengsan bergetar itu, ada wahyu tu turun memberitahu bahawa datanglah, ya, pasukan malaikat membantu kaum muslimin. Ini. Ya. Akhirnya, ya, peperangan terjadi, ya, kaum Quraisy sendiri, ya, banyak yang melarikan diri. Ya. 70 orang mati, terbunuh orang Quraisy ini dari pihak kaum kafir Quraisy. 70 orang lagi ditawan oleh tentera Islam. Manakala orang Islam hanya 14 orang saja yang syahid, 6 dari Muhajirin dan 8 dari kaum Ansar. Ini bayangkan. Masya Allah, ya, pertolongan Allah ini sangat dahsyat, ya. Yang penting imannya itu dijaga, imannya ini dikuatkan. Kalau ingin seperti ini, ya, kalau kita dalam kesusahan, ya, yang penting kita kukuhkan iman, jangan malah diuji oleh Allah, iman kita turun drastik, kan, turun dia punya cata dia, harusnya lurus ataupun naik tingkat. Ini tidak, kadang-kadang terus putus asa. Orang putus asa ini imannya hilang. Ya, imannya hilang. Jangan sampai kita berputus asa. Wala tayasu min rauhillah, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan berputus asa.
Ya, takut apa? Kalau kita berputus asa, nanti perkara-perkara yang tak elok kita buat. Seperti apa? Ya, ambil baygon, ambil racun, diteguknya. Ya, mati, bunuh diri. Ya, banyak nih berlaku. Kalau kita lihat orang-orang kafir, seperti itu. Sebab apa? Tak sanggup menghadapi kesusahan hidup. Ya, cara nak menyelesaikan masalah, ya dia kira dengan membunuh diri, sudah selesai masalah. Malah lebih besar masalah yang dia hadapi. Maksudnya apa? Mati dalam keadaan kafir, ya sudah pasti di alam barzah, belum alam akhirat lagi, ya belum masuk alam akhirat, sudah diazab oleh malaikat. Ya, naudzubillah. Ini masalah besar yang dia menantikan pula. Ya, mungkin masalah dunia dia dah lepas. Ya, tak perlu bayar hutang lagi. Ya, hutang alung banyak dicari-cari. Ya, sampai nak diugut bunuh. Ya, akhirnya bunuh diri. Selamat aku. Ya, mati sebab bunuh diri. Tapi rupanya di alam barzah ya malah lebih dahsyat lagi ancamannya. Ini. Kemenangan ini disambut dengan riang gembira oleh orang yang tidak mengikuti peperangan, yaitu kaum perempuan, kanak-kanak dan orang-orang lelaki yang diberi tugas mengawal Madinah dalam masa pemergian tentera Islam. Ini. Ya. Jadi ya, menjadi satu kegembiraan bagi kaum muslimin pada waktu itu, sebab itulah detik permulaan ya perkembangan agama Islam semakin maju dan pesat. Ya, setelah perpindahan hijrahnya Nabi SAW dan para sahabat ke Madinah, itu permulaan awalnya ya Islam berdiri, ya mulai berdiri ya untuk dikukuhkan lagi. Dan juga perperangan Badar ini merupakan awal daripada ya kekuatan ya pasukan orang-orang Islam. Ini. Sebab apa? Sebab iman dan ketakwaan orang-orang Islam itu sendiri. Jadi hikmah dari peperangan Badar yang kita boleh dapatkan ya. Peperangan Badar ini amat besar artinya bagi orang Islam ya. Sekiranya tentera Islam kalah dalam peperangan ini, maka tamatlah riwayat orang-orang Islam, malah agama Islam itu sendiri habis. Kalau kalah agama Islam pada waktu itu, habis riwayat agama Islam. Kemenangan ini juga menguatkan lagi kedudukan Islam di Madinah dan menambahkan keyakinan bahawa mereka adalah pihak yang benar. Mereka telah mula disegani dan ditakuti oleh kabilah-kabilah Arab yang lain dan disegani oleh orang-orang Yahudi dan munafikin Madinah. Sebaliknya, pengaruh orang Quraisy Makkah mula lemah dan merosot. Orang yang ditawan oleh tentera Islam pula apabila mereka balik ke Makkah setelah dilepaskan telah menceritakan kepada sahabat-sahabat dan keluarga tentang kebaikan orang Islam. Ini. Ya. Ini hikmahnya. Mereka ditawan bukan malah dibunuh. Ya, tidak. Kalau menurut sahabat Umar radhiyallahu anhu dibunuh saja. Tapi tidak. Ya. Mereka diberi layanan. Bagi yang pandai, ia diperintahkan untuk mengajar anak-anak orang Islam ataupun orang Islam, ia belajar membaca dan sebagainya. Kan nanti disantuni, malah dilayan ya. Inilah akhlaknya orang Islam yang diajarkan oleh Nabi SAW. Sampai sekarang tawanan perang yang ditawan ya orang Israel ketika ditawan oleh tentera Palestin, mereka juga mengatakan kepada kaumnya ya, dilayan, tak disentuh pun, tak dipukul pun, tak diseksa. Cuba orang Islam ditawan oleh orang Israel. Ya, habis ya Allah, Masya Allah. Ya, hancur badannya. Ya, kadang-kadang sampai ya tak kembali kepada keluarganya, mati. Ya, tapi kalau orang-orang kafir ditawan oleh orang Islam, ya, kalau orang Islam yang beriman, mereka selamat, aman malah. Kan? Itu. Inilah termasuk hikmahnya. Ya. Jadi secara langsung ya kisah ini menceritakan tentang pertolongan yang besar sekali dari Allah Subhanahu wa taala kepada perkembangan agama Islam di Mekah. Ya, mereka yang ditahan kemudian kembali kepada keluarga mereka di Mekah, mereka menceritakan malah banyak yang ya masuk Islam, apalagi ketika waktu Fathul Makkah.
ya, pembukaan kota Mekah. Jadi Nabi SAW bukan malah perang, ya, malah mereka diminta untuk tetap di Mekah, tak dihalau, tak diusir pun. Ini, ya. Kalau misalnya nak selamat, tetap di dalam rumah. Makanya mereka melihat akhlaknya Nabi SAW dan para sahabat, ramai yang tertarik masuk dalam agama Islam. Makanya kita kalau nak dakwah, ya, kita melalui akhlak terlebih dahulu. Makanya ilmu akhlak, ilmu adab ini lebih utama daripada ilmu yang lain. Perlu kita pelajari dahulu. Ya, perlu kita pelajari dahulu. Ya. Akhlak, ya. Sebab apa? Di situlah mula, ya, untuk kita mendapat keberkatan dalam kita mengaji yang lain. Ya, kalau kita mengaji yang lain, mengaji fikah terus, tapi tak ada adab dengan guru, tak ada adab dengan ilmu, macam mana kita nak dapat ilmu? Ya, tak boleh. Tetap, ya, akhlak ini diperhatikan. Kerana apa? Nabi SAW diutus oleh Allah kepada alam ini. Yang pertama sekali adalah untuk menyempurnakan akhlak. Untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Bukan syariat dulu. Ya, syariat Nabi diturunkan setelah Nabi SAW, ya, lebih daripada umur 40 tahun. Solat sahaja setelah Nabi umur 40 tahun. Puasa sahaja dah dua hijrah. Ya, setelah Nabi, ya, dalam usia 50 tahun lebih. Baru disyariatkan puasa. Bukan dari semenjak Nabi kecil, tidak. Tetapi dari kecil Nabi, ya, menunjukkan akhlak kepada kaumnya. Ya, sampai-sampai beliau digelar dengan gelaran Al-Amin. Ini. Itu pentingnya akhlak. Ya. Makanya anak-anak kita paling pertama sekali yang wajib untuk kita pelajari, beli ajar dia adalah akhlak. Ya, akhlak dengan orang tua. Akhlak dengan orang lain. Akhlak dengan gurunya. Adab, ya, akhlak ketika makan. Akhlak berpakaian bagaimana dan sebagainya. Ini yang penting. Ya. Kalau itu baik, insya-Allah nanti belajar yang lain akan jadi baik. Ini, ya. Jadi sedikit sebanyak tentang kisah peperangan Badar yang berlaku pada bulan puasa. Bayangkan. Ya, baru awal disyariatkan puasa sudah pergi berperang. Kita sekarang sudah terbiasa puasa sebab kita puasa dah dari umur baligh, kan. Jadi tak heranlah walaupun setahun sekali, cuma sehari dua hari memang letih, seterusnya seperti biasa, betul tak? Sekarang dah tak terasa kita puasa, kan. Sudah macam biasa. Paling-paling akhir-akhir pun nak sahur malas, betul tak? Sebab Allah tak selera nak makan. Ya, nanti puasa pun insya-Allah kuat. Kan? Sebab dah terbiasa. Ini sahabat, bayangkan, ya. Dalam keadaan di Mekah sana, di Arab sana itu cuacanya panas. Ya, kita ini pun alhamdulillah sekarang, ya, waktu puasa pun redup aja, kan. Kan, sembahyang dalam keadaan ada aircon, ada kipas. Bayangkan kalau di sana sembahyangnya aja, ya, bertutupkan pelepah kurma, ya, panas, masya-Allah. Ini. Makanya, ya, Allah dah menjamin, ya, dah menjamin 313 orang sahabat yang mengikuti perang Badar ini dengan kemuliaan dunia dan akhirat. Ya, jangan sampai kita, ya, menghina sahabat-sahabat yang 313 orang ni. Tak boleh, ya. Tak boleh. Termasuk ada yang namanya siapa yang tertolak, katanya tertolak zakatnya sebab tidak mengeluarkan zakat. Siapa namanya? Ada, kan? Jangan sampai kita mengatakan itu sahabat tapi tak ditolak zakatnya oleh Allah. Bukan. Ya, jangan sampai kita menghina dia. Ada riwayat mengatakan namanya sama tapi orangnya berbeza. Ya, itu bukan yang mengikuti perang Badar. Kalau yang mengikuti perang Badar mendapat kemuliaan Allah dunia dan akhirat. Ini kena hati-hati. Dan siapa yang hafal nama ini, tentera Islam ini yang ikut perang Badar, insya-Allah mendapat keberkatan. Ya, mendapat keberkatan. Kalau misalnya tulis di kertas, kita tabaruk dengan nama-nama mereka ini, insya-Allah diberi keselamatan oleh
Allah Subhanahu wa taala. Tulis di kertas 313 orang. Dah Ustaz mana? Cari kat internet ya, ada Google. Buka Google, ada nama-namanya. Tulis ya di kertas, kemudian apa namanya? Dilipat taruh di atas pintu ke apa. Istilahnya niatnya tabarruk dengan nama-nama yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala akan ke kemuliaan dunia dan akhirat. Boleh. Kalau kita berakidah ahli sunnah wal jamaah, boleh kita buat seperti itu. Tabarruk. Ya. Bukan kita mohon kepada itu, bukan. Sebab kita tabarruk kemuliaan nama mereka, Allah beri keselamatan kepada kita. Seperti kita menulis nama-nama ya Ashabul Kahfi dengan nama anjingnya. Ya, ditulis, kita letak kat pintu, insya-Allah selamat daripada kebakaran. InsyaAllah. Sebab kita tabarruk dengan orang-orang yang soleh. Taruh di kenderaan, insyaAllah ya, terhindar daripada kemalangan. Kalau misalnya telangga kita selamat, tak sampai parah, tak sampai apa luka-luka parah tak ada. Ya, walaupun telangga sikit lah kan. Selamat, insyaAllah selamat. Ini sebab tabarruk ya. Masalah tabarruk ini, kita yang berakidah ahli sunnah wal jamaah wajib untuk kita yakin. Boleh. Ya, tidak seperti golongan yang luar dari kita mengatakan syirik. Ya, mensyirikkan Allah. Tidak. Ya, kalau kita tidak. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan, kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Marilah kita sama-sama membaca selawat Badar. Mudah-mudahan dengan baca selawat ini kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tahu tak selawat Badar? Pernah dengar selawat Badar? Ya. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kullu mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa min ummah bi ahlil badri ya Allah. Ini ya, salawat ini sebenarnya dikarang ya, diciptakan oleh ulama dari Indonesia ya, mengambil berkah ya dengan ahli Badar. Ya, kalau kita tak tahu kisahnya ini, malah pengarang ini ya, walaupun belum disebarkan ya, dia mimpi atau apa-apa disuruh mengarangkan selawat ini ya. Kemudian tiba-tiba datang para ulama, wali-wali Allah datang suruh dia bacakan, padahal dia belum sebarluaskan. Jadi terciptanya selawat ini sudah dikhabarkan oleh Allah kepada para wali-wali ya, bahawa suruh berjumpa dengan pengarangnya ya, dengarkan langsung dari pengarang, sudah dikhabarkan. Jadi ya istilahnya selawat ini sangat bagus untuk kita bacakan ya. Bukan bid'ah ya, walaupun bid'ah memang bid'ah yang hasanah ya, Nabi tak pernah buat, tetapi ini anjuran daripada Nabi SAW kepada penciptanya melalui mimpi. Ini ya, walaupun itu melalui mimpi ya, kita tak boleh katakan dia hadis, tapi namanya mimpi kepada Nabi SAW itu adalah hak ya, benar. Kita tak boleh menafikan. Ya, apa yang didawahkan, apa yang dicakapkan oleh baginda di dalam mimpi, kita boleh ikut ya. Sebagaimana ada seorang ulama bermimpi bertemu Rasulullah SAW ya, pada zaman Covid ni, beliau mengadu masalah yang dialami oleh umat manusia sekarang
iaitu mengalami wabak COVID. Apa yang disarankan oleh Nabi SAW kalau nak selamat, ya, nak selamat daripada wabak COVID, ya, perbanyakkan berselawat ke atasku, kata Nabi SAW. Ini, banyakkan selawat, insya-Allah selamat daripada COVID-19. Percaya tak percaya, terserah. Tapi jangan kita tolak apa yang dikatakan. Ya, kalau kita tolak, kita ingkar dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala, orang itu boleh bermimpi berjumpa Nabi SAW. Percaya atau tidak, itu terserah masing-masing. Ya, sebab mimpi, ya, yang merasakan adalah orang yang bermimpi. Ya, mimpi itu ibaratnya seperti orang buta. Ya, orang buta. Orang buta, walaupun kita katakan, depan tu ada lubang. Terserah dia nak percaya atau tidak. Ada lubang. Sebab dia tak nampak. Ya. Yang nampak adalah orang yang celik. Betul tak? Kalau dia tak nak percaya, terserah. Nak percaya, terserah. Tapi dia jangan menolak. Jangan menolak apa yang dikatakan. Ya. Begitulah. Ya. Ibaratnya kita bermimpi bertemu Rasulullah SAW. Yang berjumpa dia, bukan kita. Kita tak nampak. Percaya atau tidak, terserah kita. Ya. Apalagi selawat ini adalah amalan yang terbaik bagi umat manusia akhir zaman. Ya, setelah membaca Al-Quran, selawat adalah amalan yang terbaik. Sebab apa? Ya, sebab Allah perintahkan kita berselawat, Allah sendiri berselawat. Ya. Dalam keadaan junub boleh, dalam keadaan tidak bersuci boleh, dalam keadaan kita sombong, ya, baca selawat dengan sombong boleh, diterima oleh Allah. Ujub, ya, diterima oleh Allah. Riak, ya, diterima oleh Allah. Beza dengan zikir yang lain. La haula wa la quwata illa billah. Kuat-kuat, sombong. Ditolak, Allah tak terima zikirnya tadi. Ini. Baca tasbih, baca tahlil. Ya, sebab sombong, nak tunjuk-tunjuk. Wah, aku ni ahli zikir. Allah tak terima. Tapi kalau selawat, kita baca kuat-kuat sekalipun, kita sombong sekalipun, riak, tetap Allah akan terima. Ini, ya. Ini kelebihan baca selawat. Jadi, kalau nak selamat daripada COVID-19, ya, perbanyakkan baca selawat. Saya yakin, ya. InsyaAllah saya percaya. Ya, perkataan apa yang disampaikan tu. Ya, kalau tuan-tuan, puan-puan, terserah. Nak percaya, silakan. Tak nak percaya, silakan. Nak amalkan, silakan. Tak nak amalkan, silakan. Ini, ya. Wallahu a'lam bishawab. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan salawat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan dalam menyampaikan dan menerangkan. Ya, sebelum kita masuk ke 10 hari terakhir bulan Ramadan, saya mohon maaf di atas segala, ya, kata-kata yang tidak enak didengar ataupun perlakuan saya, ya. Mungkin tadi terlambat sikit, ya. Ada jemaah yang marah, ya. Saya mohon maaf, ya. Saya bangun dah awal dah. Ya, dah pukul 3 suku dah bangun sebenarnya. Ya, tapi ternyata anak saya pun bangun. Ya, jadi ngurusi anak yang kecil itu dulu, ya, baru berangkat. Ya, itu kelang kabut juga. Saya bawa laju tadi. Ya, alhamdulillah sampai terlewat 10 minit insya-Allah, ya. Mohon maaf di atas keterlambatan tadi. Mudah-mudahan, ya, amal kita pada pagi hari ini semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.